الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fi ad-darin amin kita berkata Imam Al Al-Allamah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya di dunia dan di akhirat wahai si bodoh tidak cukup engkau sendiri tiada bertakwa Lalu jika dikatakan kepadamu bertakwalah kepada Allah, engkau akan marah pula. Jika diingatkan dirimu dengan Allah, engkau dengar tetapi engkau tidak pedulikan. Kemudian jika ada orang yang mengingkari kelakuanmu itu, engkau akan marah kepadanya dan menyumpahnya. Daripada Amirul Mukminin Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala bahwasanya dia berkata, Siapa yang benar-benar bertakwa kepada Allah Ta'ala, dia tidak akan marah siapa yang mengingatkannya dan Allah Ta'ala telah berkata pada setengah-setengah bicaranya. Dahulu, aku mencintai kamu kerana kamu mentaatiku. Maka bila kamu menderhaka aku pun membenci kamu. Allah Ta'ala mencintai kamu bukan kerana dia ada keperluan kepada kamu. Bukan kerana rahmatnya kepada kamu. Tegasnya. Dia mencintaimu kerana dirimu. Dan bukan kerana dirinya. Dia senang dengan ketaatanmu kepadanya kerana manfaatnya kembali pada dirimu sendiri. Jadi hendaklah engkau beramal dengan sungguh-sungguh dan menumpukan diri kepada siapa yang mencintaimu kerana dirimu. Dan membelakangkan diri daripada siapa yang mencintaimu kerana dirinya sendiri. Orang mukmin itu akan melupakan segala-galanya kecuali kepada tuannya semata. Sebab itu dia akan memperoleh pendekatan Tuhan pada dirinya dan hidup dalam keadaan begitu dengan dia. Tawakalnya benar-benar pada Allah Ta'ala. Maka tentulah dia akan mencukupinya dan segala kepentingan dunia dan akhiratnya. Apabila benar tawakal kepada apabila benar tawakal seorang mukmin dan tauhidnya kepada Allah Ta'ala saya dia akan memperlakukannya seperti dia memperlakukan Nabi Ibrahim AS. Dan dia akan memberinya maknawinya, ehwanya, tidak gelarannya. Dia akan memberi makan dan makanannya, memberi minum dari minumannya, dia berikan tempat tinggal di sudut rumahnya. Hanya yang tidak diberikan ialah makam dan kedudukan. Ini yani gelarannya. Maka ketika itu boleh ia dinisbahkan padanya dari segi kemaknawian, tidak dari segi bentuk dan rupa. Tidak akan kau malu. Kerana tamakmu itu telah membuatmu berkhidmat kepada orang yang zalim. Serta memakan yang haram. Sampai bila engkau terus memakan yang haram. Dan berkhidmat kepadanya. Dan berkhidmat pada raja dan penguasa. Orang yang engkau berkhidmat kepadanya sebentar lagi akan lenyap kekuasaannya. Sepatutnya engkau tumpukan khidmat itu pada Allah Ta'ala. Yang kekuasaannya tidak tetap kekal, tidak pernah lenyap sama sekali. Muslimin dan muslimat. Dan penonton yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi kita berada dalam nasihat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Yang merupakan nasihat yang membawa kepada kemurnian jiwa dan juga pembersihan hati. Apa kata Syekh Abdul Qadir? Tentu wahai orang yang bodoh. Kamu ini tidak bertakwa pada Allah. Lepas tu bila dikatakan kepada kamu, Ittaqillah. Takutlah pada Allah lalu kamu pun memarahinya. Kamu ini mengetahui bahawa kamu lalai daripada Allah. Bila mana diingatkan kelalaian kamu dan maksiat yang kamu lakukan, kamu marah dan sumpah serana. Apa yang nak disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir? Tentang tuan sekalian di antara benda yang wajib kita lakukan di dunia ini adalah takwa kepada Allah. Yang melaksanakan perintah meninggalkan larangan. Itu kewajiban kita. Sehingga dia menjadi pesan-pesan yang wajib dalam khutbah Jumaat. Bukanlah semua khutbah. Khutbah raya, khutbah istisqa, minta hujan. Termasuklah khutbah perangnya. Maka pesan pada takwa ini satu benda yang menjadi kelaziman. Kita sentiasa mengatakan takutlah Allah, takutlah Allah. Bertakwalah pada Allah. Maka Allah menyebut dalam Al-Quran, Ya ayuhal ladhina aman takullahu haqqa tuqati. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Walau beriman, bertakwalah pada Allah dengan sebenar-benar takwa. Jangan kau mati, melainkan dalam keadaan Islam. Maka takwa ini satu kewajiban pada semua. Bukan sekadar kita bertakwa dan mengingatkan saudara kita supaya bertakwa. Jadi kalau orang ingatkan kepada kita supaya bertakwa, maka hendaklah kita menyambungnya dengan cara baik. Bukan menerimanya sebagai satu bentuk teguran. Sebab itu disebut dalam Al-Quran. Wa idza qila lahu taqilla akhazat hu lizzatu bil is fa jahannam. Ada kalangan manusia bila dikatakan kepada mereka takutlah Allah, lalu mereka merasa sombong. Sombong, marah pula. Orang pesan macam tu dan berbangga-bangga dengan dosanya maka cukuplah kesudahnya ialah neraka jahanam. Kata Harun Rashid satu ketika sedang dia berjalan sama dengan rombongan dia sebagai khalifah. Maka datang seorang non muslim ni, seorang Yahudi yang nak merahkan tanahnya dirampas ataupun kerana masalah tertentu. Maka dia berkata, wahai amirul Mukminin, itaqillah, wahai pemimpin, pemimpin orang beriman, bertakwalah pada Allah. Yang suruh takwa ni Yahudi. Maka Harun Rashid turun daripada kendakannya dan sujud kepada Allah. Lalu orang kata, wahai Harun, wahai amirul Mukminin, kenapa buat macam tu? Dia kata, aku teringat firman Allah Ta'ala, Allah sebut, wa iza qila lahu taqillah ha'akhazatul la'izzatu bil ism, Fahasbu jahannam. Dan bila diingatkan pada mereka, bertakwalah pada Allah, mereka jadi sombong. Mereka ni ada kedudukan, ada pangkat Yang tegur dia orang bawah Eh, takutlah sikit pada Allah Eh, saya ni hebat Aku bimbang, aku rasa sombong Yang menyebabkan aku masuk neraka Sebab itu aku tundukkan diri aku kepada Allah Lihat dengan cepat mereka memahami makna ittaqillah so, Kalau ada orang beritahu pada kita ittaqillah Orang beritahu pada kita banyakkan taubat Maka kita terima dengan baik Alhamdulillah insyaAllah saya suka bertaubat, mudah-mudahan Allah ampunkan dosa saya. Maka kalau orang kata pada kita bertakwa lah pada Allah, Masya Allah, mudah-mudahan saya menjadi orang paling bertakwa. Yang kata, kau tu bertakwa pada Allah, duk pesan kau orang. ingat kau orang. Tentu, kalimah yang baik. Keluar daripada mana-mana mulut manusia. Sambut dengan baik. Umpama kita kalau orang bagi duit, siapa pun bagi duit, kita ambil. Musuh bagi duit, kita ambil. Kawan, sementelah lah. Bagi duit, ambil. Bila kita tak ambil tu sebab sikit. Kalau bagi banyak ambil. ambil seratus ribu. Ambil kita. Maka ada yang lebih mahal pada duit tu. Itu pesan takwa pada Allah. Sebab tu bila ada orang kata pada kita takwa lah pada Allah. Kalau orang kata pada kita taubat lah banyak-banyak. Ya saya akan taubat. Saya akan taubat banyak-banyak. Saya akan takwa pada Allah. Umar Khattab diriwayatkan. Dia kata siapa yang benar-benar bertakwa pada Allah. Bagaimana mana diingatkan. Supaya bertakwa dia takkan marah. Bukan disebut dalam satu wahyu. Salah satu daripada wahyu-wahyu Allah Ta'ala. Maksudnya bukan dalam Al-Quran lah. Dalam kitab-kitab terdahulu. Ingatan terdahulu. Allah kata, aku mencintaimu. Kerana kamu mentaatiku. Tapi hari ini aku tak suka kamu. Kamu dah haka pada aku. Maksudnya Allah sayang kita based pada ketaatan, bukan based pada warna kulit kita. Keturunan kita, Allah sayang sebab kita keturunan Rasulullah, bukan. Allah tak sayang kita sebab kita kena keturunan Rasulullah. Allah sayang kita sebab kita keturunan Tok Wali, bukan. Allah tak sayang kita sebab kita keturunan Tok Wali. Allah sayang kita kerana kita melakukan ketaatan pada Allah. Siapa membuat taat, maka Allah suka. Walaupun asalnya dia fasik sebab mana kisah wanita pelacur yang memberi minum pada anjing. Allah Ta'ala suka ketaatan itu. Yang dilakukan kerana Allah SWT. Sebab itu tuan-tuan jangan duk tengok keturunan kita yang menyebabkan kita kata Allah sayang kepada kita. Sebab kita nak tuk guru Atas sebab kita tuk guru Allah sayang pada kita. Bukan. Allah tak sayang kamu, pada kamu sebab kamu tuk guru. Sebab kamu ni lepas sama Mesir ke lepas sama Bukan. Allah Ta'ala sayang kamu sebab kamu taat pada dia dan sayang Allah bukan kerana manfaat Allah Taala bukan Allah sayang dengan rahmatnya umpama seorang cikgu bila budak tu datang sekolah ke tak, tak tak, datang sekolah dia tegur bukan kerana manfaat dia budak tu bodoh dia bukan jadi gaji dia jadi rendah sama je budak tu cerdik bukan gaji dia bertambah tapi kerana rahmat dia sebagai seorang guru kalau guru ada sifat rahmat jadi dia nak anak-anak murid dia jangan ponten sekolah dia ya, rajin belajar apatah lagi bila kita sebut rahmat Allah Allah taala suka pada kita taat bukan untuk Allah untuk kita sebagai satu rahmat Allah taala kerana itu kenapa kita habiskan masa pada orang yang tidak mencintai kita kenapa kita tidak memperbanyakkan masa dan bersungguh-sungguh kepada orang yang mencintai kita untuk diri kita. Masalahnya untuk diri kita. Sebab itu orang mukmin yang sebenar. Dia akan melupakan segala-galanya kecuali Allah Ta'ala. Sebab itu dia sentiasa memperoleh pendekatan kepada Allah dan diserahkan urusannya kepada Allah. Tawakal. Tapi kita ni kalau tahu ada orang sayang kita. Maka kita akan habiskan masa dengan orang yang sayang kita. Bukan kita habiskan masa dengan orang yang tak sayang kita tengok siapa sayang tuan-tuan. Kita -tuan? kan ambilkan masa kat situ. Kalau orang tu tak sayang kita, kita pergi nak lari dia. Tak nak anak duka dia. Ini pula dia sayang kita. Dia nak, nak beri manfaat. Dia, kita, dia sayang kita. Dia pergi kita makan, minum. Dia bagi kita duit. Dia bagi, bagi, bagi. bagi semua bagi dia. Dia tak pernah minta orang kita. bukan bukankah itu paling tenang kita berada di sisi Apatah Apa lagi Allah Ta'ala. Tak minta apa. Semua dia bagi-bagi. Kan tu orang beriman merindukan pendekatan dengan Allah. Inok sangat, biar dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kali itu dia menyerahkan segala urusannya kepada Allah Taala. Dia bertawakal kepada Allah. Sebab Allah sebut dalam Quran, "Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh." Siapa yang benar-benar bertawakal kepada Allah, maka Allah akan cukupkan dia. Baik Allah akan cukupkan dia sebagaimana Allah cukupkan nabi-nabi dan rasulnya. Tanpa Allah meletakkan dia atau memilih dia jadi Nabi atau Rasul. Tentang ada orang. Dia bukan Nabi, dia bukan Rasul. Tapi apa yang Nabi dan Rasul dapat, dia dapat. Cuma nama dia lain lah. Kalau Rasul dapat mukjizat, dia akan dapat karamah. Kalau Rasul dapat rezeki cara begitu begini, dia juga dapat rezeki cara begitu dan begini. Cuma dia bukanlah Rasul. Dia kita katakan, tidak mendakwa dia Nabi ataupun Rasul. Dia tak kata saya Nabi, saya Rasul. Tapi dia dapat apa yang Allah berikan kepada Nabi dan Rasul. Kefahaman agama, keindahan akhlak, ibadat yang bersungguh-sungguh, cinta makhluk kepada dia, rezeki yang tak terhitung, kekuatan tanpa bala tentera, keberanian tanpa senjata. Segala kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi dan Rasul, dia dapat. Tapi bukan di Rasul. Bukan dia Nabi. Dia pun tak akan mengaku Nabi dan Rasul. Tapi yang Allah berikan kepada mereka. Hamba-hamba yang terpilih. Lepas tu kata Syamdul Qadir. Bila benar tawakal seorang mukmin dan tauhidnya kepada Allah Ta'ala. Nisai dia akan memperlakukan seperti dia memperlakukan Nabi Ibrahim AS. Lepas tu dia kisahkan. Dia ada seorang tabi'in bernama Abu Muslim al khaulani Dia Allah Ta'ala kita ada dua tokoh tapi yang terkenal pertama Abu Idris Al-Khawlani yang kedua Abu Muslim Al-Khawlani Abu Muslim Al-Khawlani berhadapan dengan Nabi palsu bernama Aswad Ansi kalau Aswad Ansi membakar dia berniat membakar waktu dia bakar Abu Muslim Al-Khawlani Muslim al tak terbakar Abu Muslim Al-Khawlani pergi ke Madinah nak bertemu dengan Rasulullah sebab dia hidup zaman Rasulullah tapi tak sempat jumpa dan bila sampai Madinah Rasulullah sudah wafat dan bertemu dengan Umar Al-Khattab. Kalau Umar Al-Khattab berkata apa? Segala puji bagi Allah yang memperlihatkan aku. Di kalangan umat Muhammad ada yang seperti Nabi Ibrahim. Dia bakal tak angus. Tapi Abu Musim tak ngaku di Nabi. Tapi apa yang Allah beri pada Nabi Ibrahim. Bakal tak angus berlaku pada umat Rasulullah. Sama juga kisah Umur syarikat di Allah Ta'ala Anha. Yang bila dia ajak, bila dia memeluk Islam. <tuh> maka dia bergerak ke rumah-ke rumah, ke rumah musyriki Mekah. Maksudnya bertemu dengan kaum ibu supaya beriman kepada Allah Sehingga akhirnya dia ditangkap Dia ikat tangan dan kakinya Dia letakkan pada unta yang tidak ada pelana Supaya uh, Menglecek kulitnya Bergerak di tengah panas dibiarkan tengah panas Tiba-tiba Allah berikan padanya air Dia boleh minum air Dia dapat tiada sejuk kat dada Bila dia keluarkan ada bekas air Dia minum Kemudian bila dia simpan dia hilang satu karamah. Sehingga orang-orang yang membiarkannya selama tiga hari macam tu. Kenapa kami tengok kamu ni sihat, kuat? Bahkan pada jubahnya ada sisa-sisa air. Dia kata, ini Allah yang berikan pada aku. Oh, kalau begitu agama kamu lebih baik pada agama kami dan mereka pun beriman. Kisah yang masyur, kisah umur syarif. Dia kata umat Nabi SAW. Berarti kalau kita baca kalang umat Nabi yang Allah berikan seperti Nabi Ibrahim, seperti Nabi Ismail, seperti Nabi-Nabi yang lain alaihimu wassalam. Sebagai satu kemuliaan. Dia akan memberinya maknawinya dan ehwanya tidak gelarannya. Dan ini apa yang Allah beri pada Nabi dan Rasul, Allah beri tapi bukan gelaran. Bukan gelaran dia Nabi. bukanlah gelaran dia Rasul, dia tak dapat gelaran tu. Dan dia tak akan mengaku Nabi sebab Nabi apa yang Allah dah pilih. Tapi maknawi dia, ni apa yang diperoleh Nabi, ketenangan dalam solat, dalam ibadat. Kekosokkan, keyakinan kepada Allah. Bukan datang ketenangan-ketenangan yang tidak diperoleh mereka orang seperti Nabi. Maka Allah berikan pada dia juga. Kata Syam Dekad, <tuh> dia akan memberi makan dari makanannya. Memberi minum dari minumannya. Diberikan tempat tinggal di sudut rumahnya. Hanya tidak diberikan ialah makam dan kedudukannya. Yang kita sebut tadi, Nabi dan Rasul. Maka ketika itu boleh dinisbahkan kepadanya. Dari segi kemaknawiannya, tidak dari segi bentuk dan rupa. Nisbah kemuliaan yang Allah beri kepada Nabi dan Rasul, maknawinya ada kepada mereka, orang soleh ini. Jadi mereka ini walaupun Bawa jumlah yang kecil Allah datangkan pertolongan sebagaimana mana Allah berikan pertolongan pada Nabi Nuh Mereka ini Kalau pergi berdakwah Allah pelihara mereka daripada terbunuh Walaupun Musuh-musuh jahat Dia ada Seorang pendakwah dia masuk satu kawasan di Amerika Syarikat Kawasan gangster Ini gangster Jenis dadon, senjata Polis pun takut nak masuk Maka dia masuk Untuk berdakwah Bayangkan gangster-gangster gangster jahat ni yang cuma fikir dada, berhibur, arak, perempuan. Akhirnya tertarik. Dan sejumlah mereka memeluk Islam. Dan dia tak diapa-apakan oleh gangster-gangster gangster ni. Padahal Zohirnya kalau kita tengok, kita ni kadang tak gangster pun kena belasah. Ni pula gangster. Tapi bila Allah nak pelihara hamba ni, seperti mana dia pelihara Nabi dan Rasul. Yang sahabat-sahabat kita pergi ke Brazil, ke Amazon. Melalui Laluan sungai Amazon, jumpa dengan tribe ataupun kabilah-kabilah. Lalu mereka mengajak masuk Islam dan mereka masuk Islam. Allah pelihara mereka. Jadi orang ini punya keyakinan yang kuat sebagai keyakinan pada Nabi dan Rasul. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kita pun belajar daripada mereka. Kemudian kata Syamduk Adik. Tidakkan kau malu kerana tamakmu itu telah membuatmu khidmat pada orang zalim. Serta memakan yang haram. Sampai bila engkau terus makan yang haram dan berkhidmat pada raja dan penguasa. Orang yang engkau berkhidmat kepadanya sebentar lagi akan lenyap kekuasaannya. Sepatutnya kau tumpukan berkhidmat pada Allah Ta'ala yang kekuasaan tetap kekal tidak pernah lenyap sama sekali. Kata Syam Dekhadi. Kita kadang-kadang tamakkan dunia. Bila tamak dunia kita pun cari orang-orang yang ada kuasa, orang-orang yang ada harta. Bukan cari untuk nasihat atau membetulkan mereka, tapi cari untuk mendapat nama di sisi mereka. Lalu kita lihatlah kalangan orang-orang yang sepatutnya ada agama, Bila mendekati orang-orang yang kaya, orang-orang yang dikuasa, menjadi sebaik-baik penasihat, bukan menjadi penjilat dan pengampu, tukang kipas dan lain-lain istilah yang biasa digunakan, atau menjadi anjing-anjing mereka yang menyalak bagi pihak mereka, bagi pihak mereka dan mengeluarkan fatwa untuk menyokong mereka. Maka ini salah. Sebab itu kata Syed Abdul Qadir orang tamak dunia. Dan duduk di tepi-tepi meja-meja penguasa dan juga para raja. Ingat, mereka yang kamu cuba sandarkan hari ini punya kekuasaan esok akan hilang kekuasaan mereka. Tapi kalau kita tengok secara jujur manusia-manusia yang kita bergantung pada dia hari ini yang kita takut kata-kata dia. Yang kita harapkan puji-pujian dia. Siapa mereka? Kalangan orang yang ada kuasa, kalangan orang yang ada harta, kalangan orang yang ada pengaruh. Semua mereka ni akan mati macam kita. Atau semua mereka akan hilang nikmat itu sebagaimana hilang ni nikmat daripada kita. Tak ada nikmat kebal. Oh, dia nikmat penguasa. Tak akan turun. tuan kita dah tengok ramai mana penguasa naik turun. Oh dia ni dapat nikmat raja Tak mungkin tu Tentang kita juga tengok raja Bagaimana raja hidup dan mati Mana kuasanya berpindah pada anak-anaknya Kadang-kadang berpindah pada pembantu dia Tak ada anak Pergi pada pembantu Maka semuanya ini mengisahkan kita bahawa Kekuasaan manusia tidak kekal Dan harta mereka juga begitu Apa yang kekal? Apa yang ada di sisi Allah? Allah so, berfirman Wa ma'indakum yang fad Wama indallahi baqa apa yang berada di sisi kamu itu akan binasa dan apa yang berada di sisi Allah itu yang akan kekal sebab itu kita akan mengutamakan apa yang kekal tingkatkan takwa kita kepada Allah banyakkan ingat Allah Taala serahkan urusan kita kepada Allah Maka dilagang jangan mendekati pintu pada pemimpin untuk kita bergantung padanya untuk kita mengharapkannya kerana kita akan rosak agama. So, kalau dia datang ke pintu kita untuk mendapat nasihat, silakan nasihat. Atau kita datang ke pintu ini untuk beri nasihat, silakan. Tapi datang untuk bergantung pada dunianya, pada pengaruhnya, dan pada segala kelebihan-kelebihan, maka itu adalah tamak yang membahayakan agama. Tetapi tamak yang membahayakan agama, maka kita tak perlu lagi dia zalim atau tidak zalim. Sedangkan kita diajak oleh Allah wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun jangan kamu cendung pada orang zalim kamu turut akan disentuh oleh api neraka maka siapa yang tolong orang zalim walaupun ada satu kalimah satu kalimah je dia tolong Okey, dia akan menghadap Allah dan kepada Allah taala murka laki Allah wa huwa alaihi rabban jumpa Allah Allah murka kita nak bebaskan diri kita daripada orang zalim Biasa orang yang zalim ni kerana tiga sebab. Pertama, sebab dia ada kuasa. Yang kedua sebab dia ada harta. Yang ketiga sebab dia ada pengaruh. Maka ketiga-tiga ini mudah zalim orang. Sebab dia ada kuasa, dia guna macam-macam kaedah lah. Yang dia pula ada harta, guna macam-macam cara. Yang ni pula ada pengaruh. Ramai sokong dia, dia pempengaruh. Ni kalau dia komen satu kedai, boleh tutup kedai tu. Dia komen satu individu, orang boleh hentang semua individu. Kata bila kita berhadapan dengan tiga golongan ini, kita pun nak tumpanglah kuasa dia, harta dia, pengaruh dia. Maka hati-hati. Jangan sampai gadaikan agama. Kalau tuan-tuan tumpang, tak rosakkan agama, tak apa. Ataupun tuan-tuan pergi untuk nasihat agama dia. Sebab so, saya pergi pada influencer ni yang ramai pengaruh. Supaya saya nasihat. Apa cara betul dia buat. Saya pergi orang banyak harta ni, saya nak ajar dia apa yang nak buat pada harta. Saya pergi pada orang yang ada kuasa. Saya nak nasihat dia bagaimana perlu berlaku adil dan kekuasaan. Ini cara kita mendekati mereka. Kalau tidak, kita bersama-sama dengan orang-orang zalim. Dan kalau kita bersama dengan orang zalim, kena ingat, kesudahan kita sama. Kalau orang zalim dimasukkan dalam neraka, maka masuk neraka lah. Kalau orang zalim kena seksa, kena hukum, kita bersama. Kenapa? Kerana kita bersekutu dengan mereka. Dan bersetuju dengan mereka. Dan siapa pun yang bersetuju dengan orang zalim. Apa tadi bersekutu dengan orang zalim? Maka tempatnya sama. Niatnya untuk bersama orang zalim menjadikan dia berada pada kedudukan yang bahaya di sisi Allah Taala. Oleh sebab itu tuan-tuan sekalian, baiki ketakuan kepada Allah. Kalau ada orang yang ingatkan pada kita takwalah kepada Allah yang kita terima. Apa pun yang beri nasihat pada kita. Tuan-tuan tengok bersifat pemarah bila orang beri nasihat. Atau koyak atau mengajuk. Orang oh, nasihat. Eh, As long dia tak mati kita. As dia tak pukul kita. Dia nasihat. Walaupun pedih nasihat, walaupun terguris nasihat. Terutamanya pada isteri, suami nasihat, oh terguris. Rasa macam suami saya ni sejak kuliah ni banyak kutuk saya. Oh kutuk dia kata. Padahal sejak duduk kuliah ni banyak nasihat dia. Ataupun suami. Saya isteri saya pada ikut kuliah pasal ustaz ni kan. Dia banyak kutukkan saya lah. Dia bukan kutuk, dia nasihat. Dia cakap apa? Dia cakap abang solat subuh bang kita ni dah tua nanti mati. Ha dia kutuk saya tua sat. Padahal kau tu bagi nasihat. Kata, jangan marah kau dengan nasihat. Siapa pun daripada mulut mana pun. Bukan maksud orang beri nasihat tanda kita buruk dan tanda dia mulia. Sama juga kalau kita nampak ada peluang dapat duit. Bukan tanda kita miskin. Duit ada, ambillah. Ini kalau orang nasihat, bukan maknanya saya jahat bila orang tu beri nasihat pada saya. Saya mungkin lebih baik daripada dia. Mungkin. Tapi dari nasihat saya ambil lah. Macam saya katakan, tuan-tuan jual barang kan? Tuan-tuan jual -tuan barang. Kau datang orang miskin beli dan dia bagi duit, tuan-tuan ambil tak duit tu? Ambil lah. Tuan-tuan ada kan dah kaya. Tak sebab dia membeli sahab. Bila membeli, jual beli, kita ambil. Sama juga nasihat. Nasihat ni tuan-tuan, dia nak beri manfaat pada kita. Siapa pun dia, walaupun dia lebih teruk pada kita, kita terima. Apatah lagi kalau kita tahu dia lebih baik pada kita. Dan dia sayang kita. Mua kita, pasangan kita, sahabat-sahabat baik kita. Memang kadang-kadang nasihat ni kecil hati. Nasihat ni kita koyak. Nasihat ni kita... Banyaklah gangguan-gangguan hati ni. Sebab itu kerja setan. Tapi kita tuan-tuan. Nasihat-nasihat seumpama ni kita tak dapat dalam buku. Tapi kita dapat dengan pergaulan dengan kawan-kawan yang soleh. Kawan soleh dia nampak, saya nampak ni. Awak kena betulkan nampak awak ni macam dah macam lara ni. Awak ni macam dah lalai. Kata ini nasihat-nasihat yang patut kita ambil. Panduan, pengajaran. Bukannya kita membalas kejahatan, dendam, putus kawan. Bukan aneh kadang-kadang. Ada isteri yang dinasihati suami, tu macam koyak, oh marah, marah sungguh. Yang pada aneh dia kata, abang yang salah. Abang juga salah. Atau suami isteri yang nasihat suami, tu macam putus hubungan. Dan suami tu tak kata yang salahnya awak. Awak isteri patutnya dengar cakap saya. Bukan nasihat saya. Isteri dengar cakap dia. Nah, ini kesalahan-kesalahan fatal. Yang berlaku dalam bab nasihat menasihati. Ketahuilah. Sehingga mana kita terima nasihat. Kita nak jadi orang baik. Dan kita orang baik. Dan sehingga mana kita tolak nasihat. Maka kita tak akan jadi lebih baik daripada nasihat yang diberikan kepada kita. Wallahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.